kecil. Iya. Empat anak kepada pasangan warga Malaysia yang ditahan pihak berkuasa Sweden memulakan sesi persekolahan selepas dibawa pulang ke negara ini pada 2 Februari lalu. Empat beradik masing-masing berusia 7 hingga 17 tahun mula bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Padang Kala dan Sekolah Kebangsaan Padang Kala berhampiran rumah mereka di Kampung Wakaf Tok Wali, Kota Baru, Kelantan. Keempat-empat mereka sebelum itu dikumpulkan bersama di Dewan Sekolah Menengah Berkenaan yang turut dihadiri Pengarah Jabatan Pelajaran Kelantan, Hussein Awang, yang turut menyerahkan buku teks. Adam dengan Saifullah. Saifullah sebagai nak pergi mengemban. Adam bawa.